Selamat ulang tahun ku ucapkan. Ini berarti yang keberapa ni? Berapa kali nak celebrate ni? InsyaAllah. Allahu Akbar. Harap-harap banyak kali tu banyaklah doa insyaAllah. Every time one cake 1 years older. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Elisa. Happy birthday to you. Kau tak sekali. Ha, kami dah pusing-pusing. Dari sinilah mak. Boleh tak? Dekat dua, ada pusing. Okey, tiga. Assalamualaikum. Ha, kau pergi ni kot.